Operasi cari laman bagi mencari dua lagi mangsa bot karam di perairan Kemaman diteruskan pagi tadi. Pengarah Zon Maritim Kemaman, Arifin Ghazali berkata, operasi yang memasuki hari ketiga itu melibatkan sektor pencarian seluas 407.8 batu nautika termasuk di laut dan udara. Sembilan penyelam Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia mengesan kedudukan bot yang karam. Tiga aset laut milik Maritim Malaysia, PDRM dan TLDM terlibat dalam operasi hari ini selain turut menerima bantuan dua aset udara membabitkan helikopter milik JBPM dan Bombardier Maritim Malaysia. Pihaknya juga mendapat bantuan lima bot nelayan yang menjalankan pencarian di sekitar Laut Kemasik iaitu kira-kira 20 batu nautika dari perairan Kemaman.